Okey, di sini patah belakang dia. Okey, patah belakang dia. Okey, kita masukkan buntut dia. Okey, masuk buntut. Masuk sini. Okey, masuk kepala. Kita buang kepala dia. Kita buang kepala dia. Okey, buang kepala dia. Okey, ha okey. Okey. Jadilah itu ni. Lagi satu lagi. Satu lagi, okey. Tunjuk dulu sikit. Okey, buang buang belakang dia, ekor dia. Kita masukkan dia punya masuk kan, pakai kepala dia. Ha, penyek lah, buang kepala dia. Okay. Oh. Dia bila renang ni, dia mati tu. Ha, okey, cantik lah. Okey. Okey. Okay. Okay. Kita boleh buang tengah. Okay. Kita minta hari ni, yang jenggu-jenggu lah. Kita ambil. Cari tarik sikit. Okey, tarik sikit. Dia jatuh. Dia jatuh lagi, biar dulu lah. Kalau rasa udang tak ada, kita tarik sikit. Kita gulur sikit. Dua, kita letak balik lah. Right. Oh, okay, jangan dah. Tarik terus lah. Tak boleh tu. Kita tarik sikit tak. Kalau dia ni, okey lah. Okey. Okay. Right. Alright.